Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Anda bersama saya, Amy Maizura, untuk video kali ini. Hari ini, kita akan unboxing sebuah peranti pintar terbaru daripada Vivo, iaitu V11. Adakah ia berbaloi untuk dimiliki? Okey, sama-sama kita tengok. Sebelum Amy bercerita lanjut mengenai keistimewaan V11, apa kata kita teroka dulu apa kandungan yang ada dalam kotak ni. Okey, jom kita buka kotak. Apabila anda buka je kotak ni, lapisan pertama yang akan anda lihat adalah kotak. Apa yang ada dalam kotak ni? Dalam kotak ni ada SIM ejector. Seperti biasa, kita ada manual dan juga warranty. Dan kita juga ada casing journey daripada Vivo V11. Pada lapisan kedua, apa yang anda lihat? Inilah peranti kita masukkan, iaitu Vivo V11. Okey, seperti yang anda lihat, Vivo V11 yang ada pada tangan Amy ni, ia hadir dengan warna starry night. Kenapa starry night? Okey, lihat, ia menggabungkan antara warna biru dan juga warna hitam. Okey, seterusnya apa yang ada dalam kotak ialah adapter 3 pin yang kebiasaannya digunakan. Dan kita juga ada kabel berwarna putih. Dan kita ada earphone. Kita dah habis teroka apa yang ada dalam kotak ni kan. Okey, sekarang Amy nak bercerita lanjut mengenai keistimewaan peranti Vivo V11. Okey, Vivo V11 seperti yang anda lihat, ia hadir dengan skrin bersaiz 6.41 inci dengan rekaan takut yang sangat kecil sebesar titisan air pada bahagian atas yang dikenali sebagai Halo Fullview Display. Selain itu, ia juga hadir dengan sensor pengimbas cap jari yang dikenali sebagai In Display Fingerprint Scanning. Untuk kamera bahagian hadapan pula, difahamkan ia sebesar 25 megapiksel. Cantik tak cantik? Cantik kan? Okey, kita dah habis tengok pada panel hadapan, kita beralih pula pada panel belakang. Okey, seperti yang anda lihat, pada panel belakang, peranti ini hadir dengan sokongan dual kamera 12 megapiksel dan juga 5 megapiksel. Okey, kita dah tengok bahagian depan, kita dah tengok bahagian belakang. Sekarang kita tengok bahagian sekeliling pula. Okey, di sekeliling peranti ni kita lihat ada satu tempat meletak SIM yang mana menyokong sehingga 3 slot. Yang mana 2 slot untuk SIM nano dan 1 untuk kad micro SD. Selain itu, di sekeliling peranti ini juga terdapatnya butang kuasa dan juga butang kelarasan bunyi. Okey, sekarang kita beralih kepada bahagian bawah pula. Anda nampak lubang-lubang kecil ni? Apa yang kita ada? Kita ada speaker, kita ada USB port dan juga kita ada bicu audio bersaiz 3.5mm yang memberi akses kepada anda untuk mendengar muzik. Okey, dari segi spesifikasi, yang menjana peranti ini ialah Snapdragon 660 dengan memori sebesar 6GB RAM bersama storage sebesar 128GB. Di dalamnya bateri 3400 mAh. Dan apa yang lebih menarik, pihak Vivo memaklumkan peranti ini dilengkapi dengan dual engine fast charging yang mana memberi pengalaman pengisian lebih cepat berbanding teknologi pengecasan standard. Okey, baiklah, secara keseluruhannya telefon ini sangat menarik. Selain itu, ia juga menawarkan pelbagai fungsi yang selari dengan perkembangan teknologi pada masa kini. Bagaimana pula dengan pendapat anda? Baiklah, sekian saja daripada Amy untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe channel kami dan juga jangan lupa layari website kami untuk berita terkini. Okey, jumpa lagi pada video akan datang. Bye!